Going low, low, low. Yeah, cover the wall. Enemy! Enemy down! All dead. Helmet le lo guys. Watch out! Ruko, ruko, ruko. Enemy! Enemy down! Arom, arom. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Badiya. Yera, yera, maro. Down. Kya hua? Watch out. Enemy. Enemy down. Bea. Enemy. Enemy down. Maro, maro, tum. Aditya bhai, Aditya bhai. Shotgun, shotgun. Enemy. Enemy down. Bahut badhiya, zeher. Smoke karo. Enemy. Enemy. Down. Knock. क्या हुआ? मेरे को लगा तुम knock दोगे जब ही मैंने मार दिया. मेरे को तो कहाँ से मारा? अंदर से मारा है इसे. देख कर, देख कर. ऊपर आओ, ऊपर आओ, ऊपर आओ. Enemy. Enemy down. मार दिया क्या तू? हाँ, एक बंदा और आया पीछे से. इधर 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 है तो. ये रहा, ये रहा, ये. Mark the location. Enemy. Enemy down. बढ़िया. Head मारना. Enemy. Down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Marked a location. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Watch out! Enemy! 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 Enemy down!
down. Enemy down. Down.